Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, so Alhamdulillah hari ini kita telah sampai kepada unit 3 which is Shout Your Talent. Okay, macam mana kita nak beritahu orang yang kita ada something yang mereka perlukan. Kalau ambil kita, 30 juta sales akan meningkat. Ah, macam tu. Okay, so macam mana kita nak beritahu yang kita ni wujud, kita ni ada untuk membantu mereka. Amboi, kau main lagi kan? Okay, so hari ini kita akan bincang tentang macam mana nak buat resume dan macam mana nak buat, okay, siapa ada resume, dia ada surat tau, surat cover letter orang panggil. Macam mana nak menulis cover letter tu? Ha, tak boleh lah hantar resume, dia kena ada cover letter pula, surat lampiran sebelum kita attach resume tu. Okay, so lepas tu kita akan belajar macam mana nak buat career summary kamu. And then last kali, video resume. Mereka percaya pelajar-pelajar sekarang memang remaja-remaja sekarang lah memang bab-bab video ni hebat lah. Okay, TikTok lah. Meda sendiri pun PKP belajar buat TikTok. Lepas tu TikTok ni jadi orang kata kena ada. Senang nak edit video. Bukan kita terjoget-joget. Okay. Tapi kita buat video yang macam senang. Ada gambar, ada music kan. Okay. So itu tiga perkara yang kita akan cover pada hari ini. Okay. Okay, ready class. So hari ini kita akan bercakap pasal resume and cover letter writing pada permulaannya. Okay. So dalam membuat resume, kita kena tengok kepada tiga elemen, iaitu struktur. Bila nak buat resume, kita letak apa dulu? Okay. Content. Apa benda yang kita nak letak? Dan design. Bila orang tengok tu, orang tak ada nak campak untuk sampah. Orang macam, huh? Kan? Okay. Okay. Tahukah kamu seseorang yang bila kamu hantar resume tu, dia akan tengok berapa lama resume tu? Seriously, 6 saat sahaja. So, macam mana kita nak buat dia tertarik, ingat pada kita dalam masa 6 saat. Bayangkan yang hantar tu 500 resume. Nak tengok dalam masa 6 saat. Dalam masa beberapa hari sebelum nak panggil untuk interview. So bayangkan memang dia spend masa hanya 6 saat. Ataupun orang kata sekilas pandang je macam. Okay, so macam mana kita nak buat resume kita tu menarik, yang boleh menarik dan tertarik lah kita punya recruiter tu ataupun biasanya HR lah, orang HR tu. Okay. Okay, kenapa resume di reject? Okay. 76% resume di reject kerana email address tak professional. Contohnya, sayacute@gmail.com. sayacun@gmail.com. abangberbuludada@gmail.com. Apa ni? Ni nak minta resume, nak minta kerja ke? Nak buat apa? So, nama yang tak professional. Okay. Beda pun ada juga A4_Dilly ni. Zaman-zaman chatting-chatting mengorat cari pakwa. Ada. Jadi, Madam tak guna sangatlah walaupun ada sekarang. Okay. So, Madam ada farizah@uitm.edu.my. Okay. Ala mengarut nama-nama ala-ala novel Effa Ariza. Kan? Mak ayah beri nama Farizah elok-elok. Kita dah ubah-ubah bagi glamour nama-nama novel. Ah, nampak je tak profesional. Suami dia lagi teruk. Penyu. Dia punya dia punya nama email dia. Konon-kononnya Pen tu Pendi, New tu Ayu. Kononnya mengadonya lah sambungan nama dia dengan kewel lama-lama dia. Email zaman-zaman sekolah yang kita bawa sampai sekarang, janganlah. Try create, okay, satu email yang nampak profesional. Paling bagus nama kita sendiri. Tak payah nak letak cute lah, handsome lah, apa benda. Okay, kerana 76%, ingat 76% daripada email resume di reject kerana nama email yang tak profesional. Okay, dan 45% pula di reject kerana dihantar tanpa cover letter. Yang mana macam nanti tiba-tiba pak letak je resume, apa benda, tak tahu, tak tahu apa dengan subjek, kadang-kadang tak ada. Okay, ha, di reject 45%, di reject kerana tak ada cover letter. Malahlah nak buat, letak, attach your resume, pak, hantar dengan harapan company tu berlari, ambil, nak ambil kita kerja dan tawarkan gaji RM10,000. Amboi, kan? Kita pun malah. Dan yang 54% pula resume di reject kerana tak customize. Apa maksud tak customize? Mana kita buat
Lepas tu satu resume kita hantar, kita blast macam spam kat semua orang. So yang ni semua macam tak ada kena-mengena pun, maknanya tak customize. Maknanya kalau kita betul-betul nak minta kat kerja company tu, kita cakaplah jawatan apa yang kena-mengena dengan company tu. Ini kita buat macam kamu lah hantar WhatsApp. Kita nak baca WhatsApp, WhatsApp yang diblast oleh orang. Kita pun tak ada mood. Tapi kalau WhatsApp tu dibuat untuk, hai, kepada Nuraini, ha, nama kita, kepada Eva, kepada Fariza. Orang nak baca ni, kepada semua macam, amboi, besar pangkat dia. Ha, maknanya tak customize, tak spesifik untuk company dan jawatan tu. Ha, itu penyebabnya juga dan agak tinggi. Ya. Memang tinggilah, 54% di reject kerana tak customize. Ha, dia buat satu, dia blast kat semua company. Ha, orang pun meluat, orang pun reject dia. Okay. Dan ha, macam yang dia cakap semalam, eh, 70% daripada recruiters ni orang yang nak ambil kita bekerja lah, yang tengok kita ni kan, menyemak profile social media kita. Kalau gambar kita duk macam ni kan, duk kan, mulut dark face, duk filter berbenar-benar sampai lainnya muka kan. Okay, so hati-hati. Boleh, siapa nak letak gambar tak cantiknya kan, siapa nak letak gambar jerawat seketulnya. Jadi boleh nak filter, tapi agak-agak patutlah. Jangan sampai terlalu, muka tu terlalu sampai tak dikenali, tak boleh nak cam. Okay, dan jangan tulis benda-benda yang terlalu ekstrim. Oh, jangan tulis perkara-perkara yang melampau-lampau sangat. Bertenang. Again, sebab 70% akan cari, tengok pada email, and then dia akan cari social media kamu. Okay, dan dia akan nilai kamu, tak jumpa kamu lagi, tengok kamu duk share pasal anti-vaksin lah, benda dakyah-dakyah entah mana-mana, jenis suka share perkara-perkara fake ke, perkara yang tak tahu hujung pangkal, kan? Kata, budak ni kan? Okay, so hati-hati dengan apa yang kamu post di social media, right? Sebarkan vibe positif, bukan media suruh fake, tapi at least janganlah kita buruk benar perangai kalau dekat social media. Okay. Okay, confessions of the recruitment industry. Okay. Application receives 200 seconds after a job is post. Okay. So maknanya selepas beberapa saat, 200 saat selepas dia iklan kan sesuatu kerja tu, dia akan terima, terus akan ada terima permohonan lah, lakunya kerja ya. Dan yang ni, masa purata yang diambil untuk melihat pada kita punya resume, 5 ke 7 saat sahaja. Nampak tu Mel cakap 17% peluang, okay, that your cover letter will be read. Dan 17% memang dia akan baca cover letter, kita aman sangat lah, tapi at least ada lah. Okay, dan kalau dia nampak, nombor satunya, dia nampak kalau satu spelling error ataupun grammar macam salah, nampak tulis salah eja ke apa benda, terus dia akan campak ke dalam tong sampah satu saja. Jumpa 10, tahulah. Okay. Dan 68% majikan akan cari kamu dekat Facebook. Okay. 76% resume tidak dilayan jika macam tak baca, tak tengok, tak buka pun jika, itulah. abangcomel@yahoo.com, @gmail.com. Macam dia nak buka pun tak ada semangat. Okay. Average of 250 CV di, okay, satu job tu, satu jawatan tu akan ada permohonan seramai 250. Bayangkan nak pakai 3 orang je. Okay. Okay, so 89% business plan to use social media for recruitment. Dan mereka ni memang ke arah social media lah. Guna LinkedIn, Facebook dan Twitter. Okay. 88% job rejection rate if you have a photo of yourself on your CV. Jangan letak gambar pula. Okay, zaman media tu kemain lah letak gambar kita pun. Okay. Satu, 1 in 3 employees rejected candidate based on something they found about them online. Hati-hati apa yang kita letakkan online. Orang akan cari, orang akan type nama kita. Mereka pernah type nama dia, Nur Fariza Jaris. Baiklah, tak ada keluar yang pelik-pelik. Okay. Dan 427,000 CV diposkan oleh Monster. Monster ni ni halah. Okay. Recruiter tu lah, recruiter website tu. Every week, this is approximately the population of Luxembourg. Sama macam
lebih ramai daripada rakyat kita. Bukan main banyak lagi resume 400 dekat setengah juta. Macam mana orang nak percaya kita tu? Madam dulu pernah lagu Job Street, tak pernah dipanggil. Okay. Okay. Dan bagai-bagai lagi fakta untuk kita ketahui. Okay. Berapakah maksimum number of page for a resume? Okay. Kebanyakannya 10% satu page. 5% seperti yang diperlukan, 4 pages, 5%, 2 pages, 3 pages, 10% dan kebanyakannya 2 page sahajalah. Satu page sikit sangat, 2 page tu okay, just nice. Okay. Do you prefer references to be included in the resume? Yes atau no? Maknanya orang kata, sebab tu lah ramai pesyarah-pesyarah akan call. Okay. Preferences. References ni adalah orang yang bakal majikan tu boleh call dan tanya pasal kita. So, carilah pensyarah ataupun orang ataupun bekas majikan atau bekas tempat kamu praktikal yang kenal kamu. Jangan tanya, hello, boleh tak saya tahu pasal Azlan ni? Dia macam mana eh? Ha, Azlan tak kenal pun. Ha? Dan macam mana? Ataupun orang membenci kamu. Azlan, ya Allah, tak payah ambil lah dia tu. Dia tu pemalas. Ha, jangan. Ambillah orang yang boleh memberi positif feedback kepada kita, okay. Okay, sepatut tak applicant meletakkan objektif kerjaya dan resume? Yes, patut. Apa kamu nak jadi lepas ni? Jangan sekadar-kadar nak dapat gaji saja. Maksudnya lepas ni saya nak jadi apa, saya nak jadi apa. Okay, so orang baca, oh, nampaklah kamu punya visi dan misi itu. Okay. Alright. Dan adakah cover letter diperlukan bersama-sama dengan resume? Yes, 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 yes. Okay. Should a professional photo be in a resume? 60% yes, no, optional 5. So kebanyakan orang masih letak gambar lah, tapi gambar yang professional lah. Okay, gambar macam gambar pasport lah, bukan lagi gambar kita selfie tu. Okay. Okay, apa yang recruiter ni okay, lihat ataupun nak tengok dalam resume kita? Okay, pertama sekali dia akan tengok career summary or profile to describe your strength and experiences. Macam yang pitch elevator pitch malam lah. Okay, so nak tengok apa benda ke. Seorang pelajar tahun akhir graphic designer yang memenangi anugerah semasa. Macam mula-mula baca, dah ada dua ayat ke atas tu, mula-mula kita baca tu, kita jadi macam wah sekali. Macam tu kan. Dan mestilah berdasarkan kepada orang kata keperluan company itulah. Jangan cakap benda yang company tak perlukan kan. Pernah menjadi bomber, peliknya tak ada kena mengena dengan designer. Macam tu kan. Good academic result with a balance of extracurricular activities to demonstrate your time management ability. Ha, result bagus, balancekan pula dengan aktiviti-aktiviti. Kalau kita fall flat pun duduk tercokoh je, maknanya orang kata duduk depan komputer je pun tak boleh juga. Langsung tak terlibat dengan aktiviti-aktiviti dekat universiti, kat kampus. Tak pergi pun program apa kan. Sekarang ni program semua online. Pergi je lah. Okay. At least kita tahu-tahu juga. Okay. Sebab ini akan menunjukkan yang kita pandai balancekan masa. Okay. Dan orang kata bukti. Okay. Pengalaman kerja dan juga skill. Janganlah cakap kita ni pandai tu pandai ni. Tapi mana buktinya? Sijil ke apa? Sebab itulah sangat penting untuk kamu kutip sijil. Ataupun orang sekarang e-cert lah kan. E semua. Electronic certificate. Alright. So, walaupun dah tak ada college, tak payah nak simpan-simpan kupon, tapi sertifikat tu sangat penting. Okay. Pergi program apa-apa, jadi AJK, minta sertifikat. Okay. Sebab itu adalah bukti yang kamu pernah terlibat. Itulah bukti pengalaman kamu. Okay. Peranan dan tanggungjawab, personal online footprint, results and achievement. Letaklah anugerah pelajar paling baik lagi comel. Pop. Rektor Chok kata kalau ada anugerah macam tu. Letak sekali biar. Wush. Dia ni dah lah paling cemerlang, comel pula tu. Bagus ni achievement. Mesti ada anugerah-anugerah lah kan. Lepas tu, dan tengoklah spelling kita macam mana. Janganlah gambar bukan mainlah berkut bagai. Salah eja kan. Grammar ke laut kan. Dan tengok macam mana penyusunan dia. Okay, resume, writing guide, apa semua. Mereka percaya kamu budak designer mesti buat
guna Adobe Illustrator, mesti cantik meletup. Okay. So atas sekali kamu letak nama kamu. Nampak tak kat sini? Letak nama. Lepas tu tulis your career objective, personal statement, apa-apalah yang nak menggambarkan diri kamu. Seorang pelajar yang sangat, kan? Macam bila membaca macam tertarik nak tahu lagi pasal diri kamu. Tak adalah tak kena, tak adalah kena tong sampah kan? Pastikan daripada 6 saat jadi 3 minit ke kan, orang nak tengok-tengok kan. Choose a professional look photo. Carilah ataupun tengok, carilah gambar yang professional. Jangan sengih sangat ke kan, masam sangat ke, lucu ke. Jangan, yang professional. Okay. Letakkan contact info, nombor telefon, nombor email dan social media link. Okay. Letakkan Facebook kamu, berani tak? Okay. Focus on tertiary level of education. Janganlah duk letak atas sekali tadika kat mana. Tadika kampung pisang. Tak payahlah, semua orang pergi tadika. Atas sekali ada qualification yang paling tinggi sekali. Okay. Dan letakkan additional certificate yang sangat-sangat guna. Atau selain daripada kamu pelajar UiTM, kamu juga pernah mengikuti kursus ni. Macam yang added value untuk kamu. Ya. State the job title, duration and your task. Kalau ada pengalaman kerja, okay, letakkan apakah kamu punya kerja tu, berapa lama dan juga orang kata apa tugasan yang kamu buat masa kamu kerja. Dia tengok, oh budak ni dah ada pengalaman ni, okay. Dan ingat, pengalaman experience tu mestilah berkait rapat dengan position yang kamu minta tu. Katakan kamu minta jadi cikgu, tu kamu nak letak experience kamu menjual durian. Tak payahlah kan, okay. Kalau cakap pernah mengajar kat tuition, logiklah, okay. Katakan kalau kamu nak minta sales, lepas tu nak letak pernah menjual durian datuk saya tepi jalan raya, banyak sangat sales sebab semua orang suka saya, bolehlah sales, okay. Benda yang related, kalau letak semua benda banyak betul kan, lepas SPM kerja basuh pinggan, lepas tu tolong mak mengasuh sikit kan. Tak boleh lah, kena benda yang berkait rapat dengan ni, okay. Choose skills that are relevant for the position. Kalau kamu nak cerita banyak kemahiran saya, kemahiran mengorat, kemahiran tak, kalau kemahiran yang tak relevant dengan jawatan tu, tak payah. Tulislah kemahiran yang relevant, okay. Demonstrate skill and experience acquired through activities involved. Dan beritahu bila kamu jadi presiden ini ataupun pengarah projek ni, apa yang saya dapat, apa dia, okay. Masa ni lah nak memuji diri pun, okay. So, and then kalau pasal language, cakap lah kalau bahasa Melayu basic ke intermediate ke advance. Kalau bahasa Melayu advance, okay. Kalau bahasa Inggeris intermediate, okay. So, kamu nilai ke sendiri kamu punya kebolehan dalam menguasai bahasa-bahasa tu. So, katakan kamu ada third language, Mandarin ke, France ke, pandai cakap Jepun ke, tulis. Okay. Mesti kata, oh, bagus budak ni. Okay. Seek their permission to be listed as reference. Okay. So, kalau references ni, beritahu dulu pensyarah, saya nak letak nama madam nanti kalau ni dalam resume saya, boleh ke? Letaklah, madam biasa letaklah, tapi madam kenal lah budak tu. Kalau tak kenal, macam mana pula kalau majikan call, dia nak cakap apa, budak ni, kan? Salah cakap pun susah pula, okay. Send them a copy of your resume if needed. Dan pada pensyarah tu, hantar resume dia. Yang kamu dah minta referee tu, hantar resume pada dia, dia yang referee tu juga, alright? Okay, so ini adalah cara-cara untuk kita buat resume guna ni. Okay, madam sangat sukalah Canva. Kamu biasa tak dengan Canva? Siapa biasa dengan Canva? Madam sukalah Canva. Okay, ni Canva. Siapa tahu Canva? Ke bagi kamu tak ada hack Canva, tak ada apa? Okay. Terlalu banyak template. Okay. Ni kau main mak, muka pandang ke sana lah, kan. Amboi, mungkin dia minta jawatan apa ni, fashion styling. Tak apalah gambar macam ni. Nampak tak kelas? Nampak. Gambar pasal fashion. Tak apalah gambar macam ni, fashion, betul tak? Okay, so nak tengok lagi gambar apa. Main ya, wah kau main lagi. Dia nak menggambarkan foto tu. Nampak?
Okay, so gambar dia sebesar-besar alam. Tahu dia pandai ambil gambar. Ha, tengok resume macam ni. Resume yang akan meningkatkan kita punya. Siap terkeluar lidah. Dah. Itu dia fotografer Instagram story. Ini nak ambil pelanggan. Okay. Cik, ini bukan Cahaya Dewi. Software engineer. Wow. Cantik gambar orang putih ni. Dia boleh buat macam. Nah, kamu pun pandai jalan-jalan. Okay, kau ambil gambar aku. Konon-konon candid aku tengah jalan. Pakai kod. Budak sekarang pandai boleh tengok. Ambil gambar konon pandang ke lain lah. Kan? Bolehlah letak sini. Muka orang putih nama Cahaya Dewi. Pelik lah. Okay. Okay, ni adalah contoh-contoh. Resume sekarang kan zaman madam dulu. Ya Allah. Kejap ni mana tengok resume madam eh. Resume ku. Ada korang zaman madam. Zaman-zaman umur korang. Ni resume madam. Word je korang. Mana ada duduk orang Pahang. Alah. Kamu tengok kesalahan nombor satu madam sampai tak dapat kerja berapa lama. Tengok tu email madam. Tengok email. Bukan main nombor telefon sampai dua. Tinggi nak pangkat madam nombor telefon sampai dua. Ya? Okay. Zaman umur 23 tahun. Sekarang 36 tahun. Ya? Eva Dili, ya Allah, apa hal lah kan. So, dia cakap lah madam ni, kau main kan. Pernah lah kerja nak minta jawatan benda entah masa ni kan. Very good, good, basic, madam. Cik, ambil lah Mandarin, setakat tahu 3-4 ayat tu korang tahulah. Microsoft Office, tu cakap stairs campaign. Paling lawa lah madam rasa dulu. Anugerah dekan tu letak lah, anugerah pelajar cemerlang itu je yang dapat. Okay. I can lead and be led. Boy, kau main lagi. Nak gaji RM2,500 je. Ambil lah pensyarah diorang yang betul-betul kenal kita. Kan? Untuk cakap pasal kita. Okay, ini zaman berapa tahun dulu ni? 2008 madam rasa ni. Madam grad 2008. Inilah madam. Lepas tu sekarang madam pun tukar dah. Madam baru buat baru-baru ni. Wow. Itu dia. Berubah tak korang? Pandai dah. Dah. Berubah tak? Berubah. Berubah. Makin comel, makin mantap ke makin? Filter terlebih, filter terlebih. Zaman dulu siap gambar yang resume tak itu siap ada gincu kayak gigi. Kan nak edit pun tak boleh. Sekarang ni buat ni selfie ni tapi media edit. Profesional lah nampak kan. Cik, email pun dah terjaga dah. Okay. So, wow, kemain lah. Nampaklah advance sikit lah. Dah pernah jadi lecturer kan. Satu je page kita bukan main, tak ada masa nak cerita banyak, cerita sikit je. Itulah perubahan. Okay, so kamu pun dah kena buat resume tu, buat gempak-gempak. Orang budak grafik lagi lah. Okay, ni cover letter. Macam Madam cakap tadi, resume tu resume ni, cover letter ni. Kita nak tulis apa? Ni cover letter writing guide. Okay. Tengok tulis macam ni kan. Macam surat rasmi tu. Okay. Your current contact information, nama, email address and phone number. Pada sesiapa yang tidak ada lagi email address yang apa? Yang nama proper kan. Tak payahlah macam yang tadi Eva, Dili. Dili tu nama sejenis wangi. Alah mengada betul ya. Tak payah. Okay. Nama sendiri je. Okay. Create sekarang. Okay. Gmail. Okay. Dear Madam Jaya Ratnam. Okay. Employer's contact information, good to find out. Ni, cari alamat dia, nombor dia. Mesti orang macam, wow, bagusnya budak ni. Alamat kita sini, sebesar-besar kat sini. I'm writing to apply for the position of social media writer. Waduh, jawatan ni, penulis social media. For the Breakfast Club website and magazine as advertised on your Instagram account on 28 April. Nampak? Dia sangat-sangat detail. Bukannya, mana inilah customize. Mana janganlah kita buat satu surat, terblas kat semua orang. Nampak sangat, cerita ikhlas je ya. Although I have limited experience as a social media account manager during my days as secretary for the Hogwarts School of Art, Hogwarts, saya tu nak cakap, okay. I believe that my work as part-time promoter for famous books will prepare me. Cakap-cakap when I saw. Okay, tulis satu page je lah, okay.
Describe what you have to offer to the employer. Cerita apa yang kelebihan kamu. Okay. Yang macam kamu rasa inilah dia. Kenapa kamu boleh kerja ni? Apa experience kamu yang paling top sekali yang boleh kill that jawatan? Okay. So mention specifically macam mana skill kamu. Okay. So cerita sikit apa yang kamu buat dengan experience tu. Barulah dia macam tak tahulah kan nak baca dalam saat je kan. Okay. So and then last kali thank you. Okay. So kamu boleh tengok kat sini lah. Okay. Berbagai-bagai. Nanti dia dah bagi slide kan. Kamu buka kamu boleh tengok. Alright. Apa ni resume. Okay, kita buka sekejap. GTI Media. Semua sekarang klik-klik je. Okay. Start download. Open. Wow. Tengok ni. Resume orang. Ya. Tapi Media rasa korang biasa dah kan. Benda-benda macam ni kan. Betul tak? Great Malaysia Resume Resources. Oh hebat korang. Hebat. Okay. Begitu sekali cantik berwarna-warni. Okay. Yelah sebab dah banyak guna Canva. Ini kamu boleh tengok. Curriculum vitae. Apa beza resume dengan CV? Mana nak tanya kamu? Apa beza resume dengan CV? Siapa tahu? Tak tahu. Resume ni tak macam korang lah graduate. Kalau CV ni orang yang dah ada kerja macam madam lah kan. Yang ada experience. Macam korang ni fresh graduate kita panggil resume. Okay nanti kamu boleh tengok lah ni. Okay, kat sini terdapatnya. Okay. Okay, how to craft your career summary. Okay, career. Siapa kat sini tak nak kerja? Siapa kat sini belajar kerana suka dan akhirnya nak jadi ayah misali ataupun ibu misali? Tak terfikir pun nak kerja. Saya belajar ilmu kerana Allah. Saya tidak mahu kerja. Ayah saya pun sudah kaya. Adakah yang kat sini macam tu? Belajar sebab semata-mata dahaga ke ilmu. Yalah semua dahaga ke ilmu. Tapi sudah tentulah kita semua nak membina kerja, kerjaya. So macam mana? Okay. Apa itu career summary? Kerjaya, ringkasan kerjaya. Okay. Dia macam teaser lah pada resume kamu. Okay. Cover letter lain dia macam teaser. Dia akan summarizekan kemahiran, pengalaman. Dia macam summarize, teaser. Macam kalau cerita kat Netflix tu kan. Sebab kita tengok cerita tu, kita tengok preview. Kan? Macam tu jugalah career summary ni. Dalam masa sekejap. Sama ada orang tu nak baca seterusnya, nak tengok, kita tengok cerita kat Netflix 2 jam tu. Atau tengok tengok macam tak best je kan. Preview ni. So ya biasanya 4 ke 5 bullet points long lah, macam point-point 4 ke 5 point je. Tak lebih daripada 5 short sentences. Ini juga dikenali sebagai professional summary, qualification summary, career profile or resume statement. Ini nama-nama dia lah. Okay. Macam ni je. Fourth year mathematics student passionate about statistics and data analysis. Computer science career passionate. Passionate aja, passionate minat berbenar lah. Okay. So itu maksudnya. Okay. Ini career summary. 3-4 baris sahaja. Okay. Sikit je. Alright. So kat sini kamu tengoklah create resume. Okay. Okay. Activity. Semalam ada 2 activity kan. Dah siap ke belum tu? Mana tak tanya lagi tu. Ini activity yang seterusnya. Career summary writing exercise. Okay. Kamu tulis kamu punya kemahiran. Kamu tulis kamu punya pengalaman dan kamu tulis kamu punya achievement. And then kamu tulis kat sini. So kamu macam inilah cara kamu nak buat career summary. Iaitu dengan menggabungkan kemahiran, pengalaman dan juga pencapaian kamu. So masa tu pastikan summarize your skill. Okay. Use relevant keywords and action verbs. Not more than 5 short sentences. Structure customer should the job apply. Okay, pastikan ada kelima-lima elemen ni. Ingat jangan panjang-panjang sangat. 3, 4, 5 baris sahaja. Alright. Lepas tu kena buat resume and cover letter writing. Buat resume. Resume. Dah ada ke rasanya boleh buat ke? Teringin media nak tengok. Boleh eh? Boleh tak buat resume satu gunakan bar? Kejap je. Okay. Your resume yang nampak ni. Your resume should not exceed 2 pages. Jangan lebih daripada 2 page.
dan convert dalam PDF format. Okay, cover letter checklist. Okay, so buat juga cover letter macam mana. Lepas ni Mena akan buat form lah supaya kamu boleh submit kat situ. Yeah. Okay, video resume. Okay, so kalau resume tak dibetulis, tapi orang sekarang dia dah advance dah, dia nak tengok video resume pula. Satu presentation yang direkodkan, yang difilmkan, nak menunjukkan. Kita punya semua macam resume, sebiji macam paper resume, tapi dia video. Okay, and of course lah lebih menarik. Dan kadang-kadang kalau orang yang tak pelajar, yang tak ada tiba video ni, dia susah ya. Paper resume tu kena ada juga. Ini sebagai orang kata tambahan. Katakan kalau recruiter dah bosan dah tengok paper, nak tengok pula video resume. Okay. Why? Untuk menunjukkan kamu punya kepandaian. Orang sekarang semua video. Kamu tahu tak? TikTok, semua kita nak tengok video. Video yang appealing. Okay. To interest the employer, nak menarik minat employer, and then to tell what you can mention in your resume. Nak tunjuk skill kita ni bercakap. Kalah Perdana Menteri katakan dalam paper resume tak nampak, so masa ni lah kita nak cakap kita punya English macam mana, cara kita bercakap macam mana, kita ni orangnya macam mana. Okay, tapi jangan gunakan video resume kalau kamu ni tak selesa duk cakap, dengar tak dengar kan. Okay, janganlah. Recruiter wants then recruiter nak paper resume je. Kamu sibuk hantar video, memenuhkan dia punya memory, mengamuk pula dia. Jangan guna kalau dia tak nak, dan jangan guna kalau dia kalau kamu sendiri tak selesa nak buat video tu, video tak reti buat video ke, hantar video yang tak apa-apa, yang tak best pun, lagi orang marah. Daripada orang nak ambil kerja tak jadi. Okey, kalau ianya tidak membantu kamu, tak payah nak effort buat macam resume biasa je. Okey. So how? Prepare the script. Kena buat script. Tak bolehlah kena video datang-datang. Okay, terus shoot. Okay. Tapi kalau kita ni semula jadi memang pandai bercakap, apa semua tak apalah. Tapi kalau tak, buatlah script. Plan the flow, storyboard. Mula macam mana? Itu storyboard kan. Prepare the props. Belakang tu. Janganlah belakang tu kain baju tak berlipat mak ayah kita kan. Bantal busuk kita. Tak bolehlah kena cantik-cantik. Kalau background putih je, cantik. Shoot dengan kamera ataupun handphone. Ini bila rasa kamera dengan handphone pun dah canggih sekarang kan. Dan edit lah. Edit. Janganlah hantar hot tu lah. Edit sikit-sikit dan dapatkan feedback tu je kat kawan-kawan. Kawan-kawan kata, hebatnya. Barulah yakin sikit ni. Ya Allah, tak sedari pergi hantar kan. Dia hantar benda-benda yang tak apa-apa. Kena tahu feedback pula. Okay, an example of video resume. Let's watch it. Okay, mana ni? Kita nak subscribe ni, dah ada tengok yang semalam dekat dalam WhatsApp group Facey. Tengok ya. Okay, kejap. Allah. Tengok dah habis. Tak ada bateri dah Mina rasa. Betul. Bateri tak ada. Tengok je lah video resume ni. Okay, nampak ke korang? Nampak Madam. Kamu tengok lah Madam punya YouTube ha. Kamu tengok. Tengok YouTube Madam. Ke Madam dia tengok ni anak-anak Madam ha. Ini Madam lah ni lagu Malaysia terbaik, lagu Jiwang Rock. Godzilla ni Madam tak tengok ni benda ni. Ya Allah, ingatlah budak-budak ni. Lagu ni email UiTM. Okay. Ini karakter tahu benda lah Puan Farizah duk buat ni. Okay, kejap Madam stop kan presenting yang ni. Kita present. Kejap. Attempt. Okay. Video resume. Bagus malam, ada semalam. Okay. Wow. Kita tengok bagus ke ni? Oh, sekarang 36 minit. Betul, betul main saham. Tapi untuk untungkan, belajar teknik macam-macam, pergi kelas sains. Hai, hai. I am Shafira Atasha. This is my video resume. Baik, berapa sekarang? Clear tak? Clear. Push. Siap pakai baju. Jangan pilih.
Greetings, future employer. My name is Shafira Atasha binti Shamsul Amin. I'm 22 years old and currently I'm in my final semester doing my degree in electrical engineering at University Teknologi Malaysia, UTM Sdn. If I had to describe myself in three words, it'd be creative, fast learner, and versatile. I've joined so many programs from sports, volunteering, professional course, multimedia, even a technical professional organization, and many more. Even though I'm in my early 20s, I have few working experiences that help me to explore myself and my passion. In 2018, I worked at Tenaga Nasional Berhad TNB as internship training for 3 months. I also work as a part-time event coordinator and social media admin for an event company called One Clubman. And back in 2018, I was also a primary school, and from here, I finally discovered myself as a mentally strong and confident person. I am also capable of using HomerGrid, Arduino, MATLAB, Microsoft Office, and DaVinci Resolve software. Few projects that I involved in my university days was my own final year project titled Photovoltaic Sizing for Commercial Area by Considering New NEM Scheme. In 2019, I involved in a group project called KitKat Dispenser at Shibaura Institute of Technology, Tokyo, Japan. I also involved in a group project called CineWard, a smart walking stick for elderly, and we actually won the team award for health and well-being team. My goals? I genuinely want to be happy and make my one and only mother proud. And of course, travel the world, learn new things, and their culture. So do I have what it takes? Check out my portfolio and contact me through my email. Hebat tak? Hebat. Boleh ke buat video macam tu kalau mana suruh buat? Ha? Tak tahu. Tak tahu, ya Allah. Mana ni? Kau hang sikit 22 orang. Lain pergi mana? Yang lain pergi mana korang? Mana screenshot lah. Dia kira tak hadir. Lepas tu, madam nak ni. Nak royak dekat ni kena repeat balik. Siapa nak repeat? Suka tak dapat repeat tu? Siapa kau tak mari ni? Esok je saya cuti. Okay. Tak mari macam mana korang? Nanti madam kena report lah. Korang kena repeat lah. Suka kalau kena repeat? Nah, itulah. Okay, sekejap kita meneruskan lagi. Dah 3.50 dah ni. Slide kita sampai mana dah? Okay. Okay. Ni template. Cover letter ni dah buat kan? Kat mana dah kita? Kat mana dah? Ni dah. Okay. Kalau nak buat video resume tadi, okay, tak inginlah lama sangat. Sejam kan? Nampak tak slide madam ni? Nampak. Janganlah buat sejam macam filem pendek buat 1 ke 3 minit je, orang tak tengok lama-lama Prepare your script macam tadi lah, shoot your video on the tripod solid surface. Jangan gegar-gegar apa buat pening kepala orang dan gunakan lighting yang gelap, glitter kan. Okay, video tu mestilah close up daripada muka sampai ke inilah separuh badan lah. Proper background dan janganlah buat bunyi yang macam-macam lah, anak menangis, adik menangis. Baju pakailah yang sesuai dan gunakan visual untuk menggambarkan apa yang kamu, macam tadi lah, budak tu tadi kan, kreatif, inovatif, bagai-bagai tu. Nak tunjukkan. Jangan cakap terlalu laju. Wah, macam nak ke mana ya. Dan janganlah pula baca resume kamu tu pula. Allah, janganlah. Macam budak-budak present ni, dia baca balik slide. Madam memang mengantuk lah. Jangan pakai terlalu banyak makeup. Ini nak pergi mana ni, anugerah meletop ke? Avoid unnecessary gestures. Terlalu sangat bergerak-gerak sangat. Jangan. Alright. Avoid using the word like or too often in your video. Dan jangan mixkan personal life dengan professional.
Never expect your video resume to replace your traditional resume. Jangan kata kalau dah ada video tu, tak payah buat dah paper. Tak boleh. Alright? Have a fantastic resume. Okay? Camera macam mana, environment, speaker, method and then the video. Okay? So ini adalah antara apps yang boleh kamu gunakan untuk edit video. Viva Video, Filmora Go, Adobe Premiere Clip. Ha, mesti korang dah hebat kan? Mana korang memang belajar kat sini? Semua dah tahu ke? Video Show InShot, Movie Maker, Filmmaker, Kineminster, Quick, Funimate, Magisto. Macam-macam lah. Ha, mana yang korang biasa guna? Premiere Clip. Premiere Pro lah. Premiere, Adobe Premiere Clip tu? Ah, ya. Kena bayar ke? Kena beli ke? Ya, kena beli. Tapi ramai yang student pakai yang crack je kot. Yang crack. Habislah. Ada budget, tak ada budget. Berapa kalau beli? Mahal lah. Mahal juga. Tapi tak tahu harga dia. Susah tak nak guna? Mereka tu ingin nak pandai buat video. Susah tak? Susah tu kena belajar lah. Kat YouTube. Yeah. Basic dia. Siapa yang bercakap ni? Azrai. Oh, Azrai bagus. Azrai Hafi. Yeah. Alright. Okay. So, video script writing. Kamu kena buat ni aktiviti tiga. Semalam dua aktiviti ni. Tiga pula aktiviti. Dah masa bila lah kamu nak membuatnya. Lah orang tengah cuti, duduk baring-baring kat rumah. Tengok Netflix siang malam, main game. Siapa main game tu semalam? Nazrul eh? Education, experience, skills, qualification. Ni video script writing. And then the activity 4-nya, you have to create your own video. Okay. Yang ni nak media nak beritahu pada kamu, UiTM ada menyediakan, okay, macam tempat untuk mencari free job search portal for you. Register sekarang, okay. So kat sini lah, you get to apply your knowledge on crafting and to upload your video. Maksudnya kamu dah buat, kamu boleh upload kat sini. So mudah kamu dapat kerja. Media percayalah, budak grafik ni ramai orang nak. Tak silap madam ada tau, madam involved dengan GMM, satu NGO tu lah. Dia orang kata dia orang nak gunakan budak grafik, budak yang pandai-pandai komputer macam kamu, nak bayar RM500 sebulan. Nak tak? Nak? Bagilah resume ni kan kamu memang wajib dah buat. Siapa nak, madam boleh forward kan. Dia nak bayar RM500 sebulan, kau tolong buat grafik, buat itu, buat ini. Okay, itu saja pada hari ini. So mana kerja kitanya? Kamu semua okey tak ni? 22 orang je. Geram je ni. Okey tak? So tugas kita sekarang berapa banyak dah? Semalam aktiviti SWOT analysis tu dah buat ke belum? Dah. Okey, boleh tak Hafi tunjukkan madam SWOT analysis Hafi? Cuba present sekarang. Boleh? Boleh. Okay, buat. Bagus Hafi ni. Cepat. AM ada juga Hafi tapi perangai tolong dia sikit. Suka hati dia. Siap minat pensyarah kawan madam. Siap suka. Tapi lucu lah juga. Okay lah Hafi, Azrai Hafi ni. Tengok tu bagusnya. Siap present. Suka madam apa muka kamu macam Venom pun. Ada guna AI. Saya tu sini je lah. Kamu macam tu. Hi, my name is Azrai Afi bin Jeffrey Effendi and I am a second year student at Kelantan UiTM studying diploma in graphic design. I am interested in pursuing work in the graphic design industry field and have done getting 3.5 second, 4 and 5 sem. Bagus. So I have developed second skill by done many freelancers job using. Kamu memang dah biasa buat lah. Yeah. Freelancer ke freelancers tu ke salah je? Itu yang freelancing eh. Freelancing kan, working a particular job. I hope that with the ability I have proven, I can serve as an internal employee in this company. Okay, very good. Okay, ada siapa lagi yang nak tunjuk contoh dia? Okay, thank you Azrai Hafi. Okay, madam. Okay, siapa lagi nak tunjuk pada madam?
Siapa-siapa lagi yang nak tunjuk pada madam? Farzana, mana Farzana? Ya, madam. Cuba kamu buat. Cuba kamu tunjuk yang kamu punya pula. Saya tulis kat buku je. Ya ke? Baca, saya baca boleh. Boleh, boleh. Sekejap. Tak kurang ni selama tak buka kamera kan? Kalau Medan tak boleh nampak macam alamak kan? Medan tak suruh. Eh Medan ni kamu tak bawa balik daripada mana-mana berpeluh-peluh. Terus ambil air semayang-semayang. Terus make up, pakai bedah. Kan? Tak boleh. Medan mesti nak proper. Korang pun mesti buka kamera. Ataupun kesegan kau nak buka kamera. Tak apalah. Okay Farzana, boleh baca Farzana si muka kucing? Boleh, boleh. Jap. So ini elevator pitch saya lah based on template Madam kasih semalam kan? Hi, my name is Nurul Farzana Binti Zulkifli and I'm currently studying for the fourth semester in UiTM Macam. Okay. I'm a student, I'm a senior student, I'm a senior year student majoring in diploma in graphic design. I'm interested to pursuing work in graphic design field. And I've done a lot of illustration drawings. I have developed and gained confidence in graphic design by participating in the ASEDAS International Exhibition. And also I hope I will gain more knowledge and skill by joining your team. Thank you so much for having your time. Okay, very good. Korang mesti hebat-hebat buat design. Boleh tak korang tunjukkan design yang korang buat? Ada tak yang nak siapa-siapa yang nak tunjuk lah pada madam design? Boleh tak? Hazwan Haziq, ada tak design yang paling cantik pernah kamu buat nak tunjuk kat madam? Design cantik. Aku dah infografik. Apa budak-budak grafik buat eh? Anda nak tahu sangat. Cuba tunjuk satu assignment kamu lah. Subjek apa kamu ada? Yang subjek fakulti kamu lah. Nak yang letters ke kan? Yang letters yang buat kamu rasa paling panjang di ke. Boleh tak? Medan nak tengok lah. Medan sebenarnya sangat minat tapi itulah medan tak pandai sangat lah. Pandai Canva je. Guna Adobe pun tak reti. Komputer berat lah. Boleh ke medan komputer medan ni? Medan Intel Core i7. Boleh ke medan nak ada Adobe? Power sangat. Tapi atas grafik card pula. Oh grafik kan nak tengok kat mana? Sebelah stiker. Tahu Nvidia? Boleh ke? Nvidia. Biar ada tulis GTX ke ataupun tak ada? Tak ada pun. Kalau nak masuk kan boleh ke? Tak boleh dah. Boleh kot sebab i7. Ya. Yeah. Itulah medan macam teringin. Cuba tengok. Tunjuk Hazwan kamu punya kerja. Malu pula. Janganlah malu. Korang semua mesti rata-rata pernah buat. Tukar sekarang ya. Tukar. Mesti kamu semua korang pernah tak macam kerja kamu dapat menghasilkan duit? Dapat macam free. Najib. Best pun lah. Korang boleh kerja kat mana-mana tempat. Sekarang ni kan orang semua nak advertising. Satu benda kan. So kod apa kamu ni? Kod apa kamu? ADS. CD, GDT. Itu kod kod subjek. Subjek. Tak tunjuk je lah. Tak apa kawan-kawan. Tak adalah. Kawan-kawan jangan ejek dia eh. Tak. SP1. SP1. Ha? Yang mana? Dia dengan SP1 lah. Okay. Oh ni lah assignment korang. Wow. Logo ke? Logo. Wih comelnya. Dia final project ni. Start daripada logo sampailah design. Untuk apa? Kononnya projek apa ni? Dia rebranding. Haa. Company rebranding.
Oh, maknanya dia nak tukar logo balik eh. Orang ni memang lakulah kalau dekat corporate-corporate company nak tukar-tukar balik kan. The color, oh, comelnya lah. Apa benda ni? Eh, dia tak faham lah. Orang kena tunjuk ke semua benda, logo majlis. Ini macam, kalau resume lah. Dia tunjuk start daripada awal sampai akhir cara nak buat. Macam packaging semualah. Untuk pencara akan tengok lah macam jalan kira lah eh. Kalau map lah jalan kira lah. Oh ya, wush. Ya Allah, susah tak ni? Mau tak tidur lah buat ni. Oh ni kononnya, oh lori dia macam mana eh. Uniform dia, wush. Weh, korang kena kreatif eh kalau masuk ni. Kalau otak yang setakat tak berapa nak kreatif, tak boleh masuk kos ni. Korang ada interview tak? Ada interview. Ada. Patutlah kalau interview otak tak kreatif eh. Buat orang lidi pun lah. Weh, hebatlah korang. Tengok tu. Ni apa ni? Ni website. Website pun kena. Weh, semua benda kena cipta. Berapa kena ni? Berapa harga dia? 6 pointer. Oh Allah. Lepas tu berapa lama korang ambil masa untuk siapkan satu tas ni? Macam saya buat last minute. Last minute? Itulah budak lelaki. So sepatutnya? Last minute. Kerja ni sepatutnya start daripada week one. Oh. Week tapi two. Kau buat, okay, Hazwan buat dalam masa berapa lama? Lelaki mesti buat last minute. 3 minggu kot. 3 minggu? So masa 3 minggu last. Ulah lah, betul gelepar lah masa tu. Kedah dari mimpi yang indah lah pada minggu ke sebelah tu. Haa, oh, banyaknya lah. Lepas tu actually tak ada tanya ke macam progress ke? Adalah, tapi delay, tunjuk delay. Itulah kerjanya budak ya. Banyak juga 32 page nak design, memang tak tidur malam lah duk buat ni ke tak pun? Tak pun, saya buat kerja sampai pukul 11 je. Oh, lepas tu buat 3 minggu lah eh. Wah, hebatnya. Apa lagi assignment korang eh yang ada selain daripada ini, apa nama subjek ni? Ni studio project. Studio project. Selain daripada tu, apa lagi subjek yang ada? Subjek fakulti lah. Ada animation. Tengok animation. Animation saya. Ini dah lama jadi lecturer AD sebab suka. Hebatnya. Siapa yang nak play habis lama kak. 3 minit. Oh, ni apa ni, cerita ke pula? Short story. La ilaha illallah, minit. Macam mana kita nak create orang tu gerak-gerak tu, software apa? Saya pakai Adobe After Effects. Memang semua korang ni semua tahulah benda-benda ni eh. Tahulah agak basic. Basic je yang dalam media dah. Lah, lecturer bukan ajar sangat pun. Dia lepas ajar basic je. Lepas tu kita lah kena explore. Kita kena explore. Ambil masa berapa lama tu nak siap pula cerita pendek tu? Kalau design background tu saya ambil masa 2 hari, 3 hari. 3 hari straight. Yalah. Memang kena tumpu lah kan. So, macam ni pun saya buat last minute tak. Memanglah lelaki mana tak last minute ni. Tapi benda saya kerja pun macam tu lah. Week 1 bergembira, week 7 baru ketar sikit. Nak week 10, week 11 barulah ketar banyak siap tu. Tapi tak apalah. Sometimes due date tu yang memotivasikan kita untuk siap. Terima kasih Hazwan sebab berkongsi dengan madam. Alright. Kamu orang mana? Kelantan ni lah. Tengah. Oh, tengah. Internet kena laju nak buat-buat ni. Itulah media kena pandai buat. Tapi kalau tak buat, tak jaga anak pula, duk galik ke benda ni. Okay, so sekarang ni task kita, apa task kita yang kita kena buat? 21 orang, kohor sikit ni. Sarah Nabila Nasir. Boleh baca SWOT analisis kamu?
Sarah. Ya, yeah, madam. Cuba baca SWOT analysis kamu. Okey. Kejap. Saya baca je. Eh, baguslah budak-budak ni. Budak-budak grafik ni macam baguslah. Madam gembira mengajar korang. Cepat. Bacalah. Strength saya. I'm easy. Saya cakap English tak apa kan? Boleh. Okay. Strength saya, my strength is I am easy to adapt with new surroundings and I am friendly and approachable. Okay, my weaknesses is sometimes I can become too focused on my task and I got lost track of time. Weakness. And then, nampak Sarah buat weakness tu fokus sangat, itu pun sebenarnya strength. Tapi dia tak memburukkan diri dia. Baguslah tu. Lagi. And I am uncomfortable in speaking in public and in big groups. Okay, kalau opportunity, I can join more programs to improve my confidence level and communication skills. Maknanya program-program yang ada lah itu opportunities-nya kan. Okay, threat pula? My threat is I think there's so many people that is way more confident than me. So the apa? Persaingan. People, ancaman kamu orang ramai. alright, okay. Nampak faham tu. Okay, siapa lagi nak berkongsi? Terima kasih Sarah. Okay, thank you. Siapa lagi nak berkongsi? Dia sukalah nama ni Roisah Aika. Roisah Aika orang mana? Ni panda. Dah tak ada gambar korang, gambar panda lah. Roisah Aika ada ke tu? Salah Zara tu live group. Roisah Aika. Roisah. Roisah. Roisa tak lain ke? Nazifah? Ada, madam. Boleh tak baca kamu punya SWOT analysis tentang diri kamu? Boleh. Okay. Cuba bacakan. Untuk strength, can finish work before due and have a good sense of design and creativity. Okay. Weaknesses, I lack of communication skills and procrastinating a lot. Okay. Apa procrastinating kamu, tapi kamu ni boleh siap dengan due date? Last minute. The madam macam tu juga. Okay, opportunities kamu? Building network with others. Itu strength. Itu kamu pandai ataupun kamu rasa network yang ada lah kot kan. Threats pula, ancaman? Maybe not confidence with myself. Itu weakness. Threat ni benda kamu tak boleh kawal. Confident tu benda kamu boleh kawal. Mungkin benda-benda di luar kawalan kamu. Itu threat. Okay, so madam rasa madam puas hatilah, madam gembira korang semua macam bagus ni buat kerja menjawab soalan yang tak ada, madam duduk sorang je kan. Okay, jom kita buka kamera untuk ambil gambar. Boleh ke? Boleh madam. Okay, jom. Tu yang madam paling suka pun ambil gambar. Okay, mana tu? Farah. Azrael mana nampak gambar pensil je. Azrael takut mana tengok background kamu tu. Macam kamu duduk mulut orang. Mulut venom. Farzana, si muka kucing. Alia Husna, aku main gambar. Amar. Izzati, bersedia je. Nazifah, Izzah, Nazrin. Tak mana ni, hilang ramai sangat hari ni. Ni mana? Tengok Hindustan ke? Sarah, Nabila, Nasir. Cuba on camera. Rashidah. Fatihah. Rosliana Syafika. Bella Antasha Azhar. Roisah Aika. Izzah Madiha. Fatihah dengan Azwa. Dua orang. Siapa lagi dua orang yang duduk kat college? Mana? Mana pula dua orang ni? Ada, madam. Live slides.
Mulai slow. Okay. Okay, jom kita ambil masa senyum. Satu, dua, tiga. Nampak ada bunyi tu. Okay. Okeylah, Madam rasa untuk hari ini kelas kita ataupun sesi kita tamat. Kita sambung pula esok dalam pukul 3 juga. Boleh ke? Boleh ke kelas? Boleh, boleh. Boleh. So, Madam harap kamu semua dapat sesuatu lah. Test-test tu buatlah. Nanti Madam suruh hantar jugalah. Alright? Boleh? Boleh, insyaAllah. Okay. Okay semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Thank you, Madam. Thank you, Madam. Bye.